Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, thumma amma ba'du. Apa kabar teman-teman sekalian? Lama tak jumpa ya. Semoga semuanya berada di bawah naungan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kita semua ketahui bahawa segala sesuatu itu atas kehendak dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Antara lain berlaku musibah yang kita sebut sebagai wabak ataupun pandemik yang telah melanda banyak negara di atas muka bumi ini. Teman-teman sekalian, sebagai mukmin tentu kita beriman dan yakin bahawa tiada satu pun perkara yang berlaku di atas muka bumi ini melainkan atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita rujuk surah 9 ayat 51, Allah ada berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Katakanlah tidak ada satu pun musibah yang berlaku melainkan atas kehendak Allah Subhanahu wa taala. Illa ma kataballahu lana, melainkan apa yang Allah tetapkan ke atas kita. Maka hendaknya kita meyakini Allah adalah maula kita, Allah pelindung kita, dan kepada Allah kita bertawakal. Teman-teman sekalian, sebagai ikut bersama membincangkan isu ini oleh para ulama kita, baik lokal, yakni tempatan ataupun antarabangsa, dalam menyikapi situasi ini, yang pertama tentu kita harus menerima takdir Allah dengan lapang dada. Yang keduanya, kita mesti husnudzan, baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiganya, kita mesti sabar dalam menerima musibah ini, kerana bagi seorang muslim, musibah itu dia membawa atau menjadi rahmat kepadanya. Teman-teman boleh rujuk surah Al-Baqarah 155 hingga ayat 157. Dan juga ada hadis daripada Aisyah radhiyallahu anha, riwayat Imam Al-Bukhari di dalam kitab Riyadhus Shalihin bab sabar. Hadis nombor yang ke-4 kalau tak salah dalam bab itu. Jadi kita menghadapinya tadi dengan poin-poin yang saya sudah sebutkan. Kemudian kerajaan kita telah mengeluarkan arahan kepada rakyat Malaysia, dan kita sebagai rakyat, kita mesti memenuhi dan mengikuti arahan itu demi untuk kemaslahatan kita semuanya. Kita diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya untuk berusaha memahami sunnatullah dalam kehidupan ini. Dalam konteks misalnya wabah sekarang ini, kerajaan bagi tahu kita tidak terlalu banyak keluar daripada rumah kecuali dalam perkara-perkara yang sangat yang diperlukan. Kita taati semua arahan itu demi untuk kebaikan dan kemaslahatan kita. So insya-Allah taala, kalau semuanya kita dengan iman yang sahih, kemudian dengan sabar, berdoa, mengharap kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mematuhi arahan pihak yang berkuasa, kerajaan, dalam hal ini adalah kerajaan, insya-Allah taala, perkara ini dapat kita kawal, kita kurangi, dan setelah itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah ada berfirman di surah 3 ayat 159, hampir hujung ayat itu, Allah berfirman, fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah. Apabila kita telah memenuhi semua azam ini, telah membincangkan dari berbagai aspeknya, maka kita serahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Innallaha yuhibbul mutawakkilin. Sesungguhnya Allah suka sekali, menyukai orang-orang yang bertawakal kepadanya. Jadi ana harap semoga kita sentiasa bersedia mentally and physically, dan tentu saja hanya kepada Allah kita mengharap dan berdoa. Semoga Allah Subhanahu wa taala segera mengangkat wabak dan penyakit ini, dan semoga kita semuanya, kaum muslimin dimanapun juga berada, diselamatkan Allah daripada musibah ini dan mendapat rahmat daripada Allah di sebalik musibah ini. Yang keduanya, ini adalah peluang bagi kita untuk mari kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana ada kalanya apa-apa musibah itu ada hubung kait dengan perangai kita, dengan apa yang kita lakukan. Di dalam surah 30, surah Ar-Rum ayat 41, so Allah ada berfirman di situ, zaharal fasadu fil barri wal bahr
bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'dallazi ma 'amilu. Supaya dengan tujuannya Allah menimpakan musibah ini agar kita dapat merasakan kesan atau impak buruk dari apa yang kita lakukan. Maka mari kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa anistaghfiru rabbakum tsumma tubu ilaih. Dalam surah 11 ayat nombor 3 kita diperintah untuk beristighfar, bertaubat kepada Allah. Kemudian di dalam surah 66 ayat nombor 8, ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha hingga hujung ayat. Dan di surah 8 ayat nombor 33 Allah berfirman di situ, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tidak akan mengazab mereka selama mereka banyak beristighfar kepada Allah. Ambil peluang ini bagi kita lebih lagi mendekatkan diri kita kepada Allah dan melakukan muhasabatun nafs. Semuanya itu kita memerlukan pada ilmu yang hak, ilmu yang benar. Datangilah majlis-majlis ilmu yang boleh kita datangi jika sekiranya ianya tidak akan menjadi sebab berlakunya merebaknya penyakit itu, atau jika ada di rumah, maka peluang yang sama untuk kita bersama keluarga untuk mentadabbur ayat-ayat Al-Quran, mendekatkan diri kepada Allah, yang berkumpul, membincangkan. Ini adalah satu peluang yang mungkin kebanyakan kita ini sibuk. Jadi Allah bagi peluang ini, ambillah kesempatan ini untuk melakukan muhasabah dan juga menjaga keluarga kita dari sebab-sebab yang akan menyebabkan kehidupan kita lebih teruk lagi umpamanya, baik dari sudut kesihatan ataupun dari sudut agama. Mari sekali lagi kita kembali kepada Allah dan gunakan peluang ini bagi melakukan muhasabatun nafs. Itu saja sekedar kongsi bersama dengan teman-teman. Bukanlah benda yang baru, ramai juga yang mengatakan semoga kita sekali lagi benar-benar kita tadarru' dengan penuh khusyuk dan tazallul di hadapan Rabbuna, kerana ini juga mungkin ada hubung kait dengan orang yang kita padanya. Terima kasih. Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.